Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saudara-saudari yang saya kasih sekalian, dalam satu hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim, Abdullah bin Mas'ud menceritakan satu hari Nabi SAW berpesan. Nabi kata, la yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqalu dzarratin min kibr. Tidak akan masuk ke dalam syurga siapa yang dalam dirinya, pada hatinya, ada kesombongan, kibr, walau sebesar zarah. Lalu ada seorang lelaki menyebut, oh, inna rajula yuhibbu an ayyakuna thawbuhu hasanan wa na'luhu hasanatan. Oh, ada orang lelaki ni, dia kata, ada orang ni dia suka pakaian dia cantik, kasut dia cantik, dan itu yang dimaksudkan adalah, oh, maksudnya sombong ni bila pakai pakaian yang cantik, pakai kasut-kasut yang elok, itu sombong. Lalu Nabi SAW sebut, bukan, itu bukan kesombongan. Innallaha jamilun yuhibbul jamal. Allah Subhanahu wa taala cantik dan sukakan, sayangkan kecantikan. Al-kibru batrul haq wa ghamtun nas. Tetapi kibr ini, kesombongan ini adalah menolak kebenaran dan merendahkan, melecehkan orang lain. Itu yang dimaksudkan oleh kibr. Tapi hadis yang kita akan bincangkan hari ini adalah, ataupun bahagian yang kita akan bincangkan hari ini adalah, innallaha jamilun yuhibbul jamal. Allah Subhanahu wa taala cantik dan sukakan, sayangkan kecantikan. Dan hari ini kalau kita lihat, manusia secara umumnya, kita semua sukakan kecantikan dalam segala aspek. Kita lihat perkara-perkara yang menjadi pilihan kita bila kita nak membeli pakaian, bila kita nak beli kenderaan, bila kita nak beli perabot misalnya, atau apa sahaja perkara-perkara yang kita anggap sebagai perhiasan dalam hidup kita ni, kita cari yang paling cantik. Dan itu fitrah manusia, dan Allah Subhanahu Wa Taala juga sukakan kecantikan. Cuma perkara yang perlu kita lihat, bagaimana kita mempercantikkan ataupun menjadi golongan yang Allah Subhanahu Wa Taala sayang ini adalah, dia bukan hanya soal aspek pakaian ataupun penampilan luaran tu. Sebab yang penampilan luaran ni, semua orang berlumba-lumba kan. Kalau kita lihat ruang social media kita pun, semua orang tampil memperlihatkan zinah ni, perhiasan-perhiasan mereka dalam pelbagai bentuk. Dan tapi kemudian tidak memberikan perhatian kepada elemen kecantikan dalaman ataupun kecantikan budi bahasa, kecantikan tingkah laku. Nabi SAW sebut bahawa kecantikan, dalam banyak hadis-hadis Nabi SAW, banyak yang memberikan signal ataupun penegasan, betul yang luar itu kita cantikkan, tapi kita juga mesti lihat apa yang ada di dalam. Dan menarik satu hal dalam Quran ini, kalau ada orang yang beranggapan tak pentinglah cantik-cantik ni, yang penting substance tu, yang penting intipati tu. Misalnya kalau kita kata nak belajar satu urusan, nak menulis, dia kata tak payahlah nak tulis cantik-cantik, nak indah-indah dengan ayat-ayat yang berbunga-bunga, tulis je straight to the point. Ataupun ada orang kata ucapan ni tak perlulah nak skillful begitu, dengan ada susunannya, ada retoriknya, cakap je secara kering, kosong begitu, cukup, yang penting isi. Tapi kalau kita lihat dalam Al-Quran, Allah Subhanahu Wa Taala banyak kali menekankan elemen kecantikan ini dalam segenap aspek. Quran itu sendiri menggunakan bahasa yang paling indah, bahasa yang paling cantik. Dan bila Allah sebut tentang bagaimana Allah ciptakan manusia, misalnya dalam surah At-Tin, Allah kata, laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Allah SWT design manusia ini dengan sebaik-baik bentuk, dengan secantik-cantik design. Dan demikian juga Allah cerita tentang walaqad zayyana as-samaa ad-dunya bimasabih. Allah bukan hanya menciptakan langit, tapi Allah memperhiaskan langit itu, mencantikkan langit itu dengan masabih. Ini macam pelita ataupun lampu-lampu, yakni bintang-bintang yang ada di langit. Ini dalam surah Al-Mulk ayat yang kelima. Jadi elemen kecantikan ini adalah satu perkara yang sinonim dengan seorang mukmin dan hamba-hamba Allah yang disayangi oleh Allah SWT. Bila mereka lakukan sesuatu hal, mereka berikan perhatian kepada elemen seni, kecantikan, desain, dan demikian juga dalam bentuk bahasa yang mereka pilih, kata-kata yang mereka pilih bila mereka bercakap, bila mereka bertutur. Dan itu refleksi, kerana kecantikan luaran ini adalah refleksi daripada kecantikan yang ada di dalam hati kita, dalam karakter kita.
Satu kisah yang menarik bila sebut tentang penampilan luar ni. So, saya waktu kecil dulu ada pengalaman lihat ada orang yang pakaiannya lusuh, tidak bergosok, dan bila saya tanya kenapa pakaian lusuh tak bergosok ni, dia kata sebab zuhud. Jadi adakah itu maksud zuhud? Zuhud tidak ada kaitan sama sekali dengan pakaian yang lusuh dan pakaian yang tidak sesuai dipakai di luar atau pakaian yang kotor kan. Zuhud ni adalah tidak membiarkan dunia mengawal hati kita, meletakkan dunia di tangan bukan di hati. Jadi satu hadis Nabi SAW dalam riwayat An-Nasai, hadis yang sahih daripada Abul Ahwas, seorang Abul Ahwas ni menceritakan bahawa Nabi SAW satu hari didatangi oleh seorang lelaki, atan Nabi SAW dengan memakai pakaian yang lusuh, pakaian yang nampak macam miskin sangat ni pakaian ni. Faqala lahu Nabi SAW, alaka malun? Nabi SAW tanya, kamu tidak ada harta ke? Dia kata, qala na'am, min kulli mal, aku ada semua harta. Nabi SAW tanya, min ayyil mal, ada apa bentuk harta yang kau ada? Dia kata, Allah Subhanahu Wa Taala beri aku minal ibil wal ghanam wal khayli wal raqiq. Dia cerita, aku ada unta, aku ada binatang ternak, kuda, hamba. Lalu Nabi SAW kata, فَإِذَا آتَاكَ اللَّهُ مَالًا, kalau Allah Subhanahu Wa Taala dah berikan kau harta begitu yang banyak, فَلْيُرَى عَلَيْكَ أَثَرُ نِعْمَةِ اللَّهِ وَقَرَمَتِهِ, maka perlihatkanlah, nampakkanlah kesan daripada nikmat dan kepemurahan Allah Subhanahu Wa Taala ke atas kau. Maksudnya Nabi suruh di-improve lah sikit self-image tu, pakailah pakaian elok sikit, sesuailah dengan rezeki dan nikmat yang Allah Subhanahu Wa Taala telah berikan kepada kamu. Jadi kita belajar daripada sini, Nabi SAW menekankan aspek kecantikan. Yang luaran itu pun, pakaian itu pun, pakailah pakaian yang sesuai dan cantik pada pandangan manusia, tanpa kita lupa bahawa kecantikan yang lebih utama tentunya kecantikan dalaman. Dan selalunya bila kita ada kecantikan dalaman, moga Allah rezekikan kita semua, ia akan nampak juga kesannya pada luaran. Dan penting juga kita sebut, bila kita kata Allah Subhanahu Wa Taala sukakan, sayangkan kecantikan, tidaklah bermaksud tidak ada batasnya. Bila bersebut tentang pakaian ni, Nabi SAW pesan tentang pakaian yang boleh menyebabkan seseorang itu rasa sombong. Jangan pakai pakaian yang ganjil, libasus syuhrah, pakaian-pakaian yang pelik-pelik di hadapan orang ramai. Demikian juga khususnya dalam konteks wanita, ada banyak kata-kata Nabi SAW yang memberikan penegasan tentang jangan memakai pakaian-pakaian yang menarik perhatian, yang boleh membawa kepada perkara-perkara haram, perhiasan-perhiasan yang boleh menggoda, perhiasan-perhiasan yang boleh menyebabkan syaitan mengambil peluang lalu menggelincirkan manusia. Jadi itu satu elemen yang sangat penting untuk kita lihat. Dan bukan hanya pakaian, tapi terjemahkan dalam semua aspek lain. Bila kita berucap, bila kita bertindak, kita buat kerja. Sebelum ni kita ada cerita tentang ketekunan, dan salah satu elemen dalam ketekunan tu adalah elemen seni, elemen craft, elemen kecantikan, dan hasil kerja kita tu ada elemen design yang menarik dan cantik. Dan itu kita ambil semangatnya daripada Allah Subhanahu Wa Taala menyebut bahawa aku ciptakan langit, aku ciptakan itu, aku ciptakan ini, dan Allah sebut aku ciptakan dengan cantik, dengan design, dan salah satu nama Allah Subhanahu Wa Taala juga adalah Al-Musawwir. Al-Musawwir ni adalah the designer. Orang Allah Subhanahu Wa Taala ni mencipta sesuatu dan Allah memperindahkan ciptaannya. Jadi satu doa yang begitu penting. Kalau kita lihat doa ini bahkan diceritakan oleh Ummu Darda. Ummu Darda pernah menyebut bahawa satu hari Abu Darda ni sahabat Nabi SAW radhiyallahu anhu, sangat tekun beribadah pada waktu malam. Dan satu malam dia berdoa, dan dia hanya baca satu doa pada solat malam dia sampailah subuh, yakni Allahumma ahsanta khalqi fahassin khuluqi. Ya Allah, seperti mana engkau telah perindahkan ciptaan rupa parasku, tubuh badanku, fahassin khuluqi, perindahkanlah, cantikkanlah juga
akhlakku. Jadi Ummu Darda tanya, wahai Abu Darda, kau baca doa ni sampai pagi, kenapa begitu penting doa ni kau membaca? Dan dia menangis membaca doa ni. Abu Darda menangis-nangis membaca doa ini. Lalu Abu Darda kata, kalau seorang Muslim itu telah memperindahkan akhlaknya, maka dia telah layak untuk masuk ke dalam syurga. Kerana Nabi SAW sebutkan, kita masuk ke syurga dan perkara yang paling berat di timbangan nanti pun adalah akhlak yang baik. Tapi Abu Darda kata, kalau akhlak seseorang itu buruk, maka ia akan membawa dia untuk masuk ke dalam neraka. Jadi sama-sama kita menjadi orang-orang yang cintakan kecantikan, sukakan desain yang baik, yang indah, dan kita lorongkan keinginan dan fitrah kita yang sukakan kepada kecantikan. Ini bukan ke jalan-jalan yang bermaksiat kepada Allah Subhanahu Wa Taala, tapi kepada jalan-jalan untuk memperindahkan lagi, memanggil orang kepada syariat Allah, memperindahkan lagi hubungan kita sesama manusia, bahasa yang kita gunakan, perkataan yang kita pilih, supaya nanti kita tergolong dalam golongan yang Allah Subhanahu Wa Taala sayang. Innallaha yuhibbul jamal. Allah Subhanahu Wa Taala sukakan kecantikan. Sekian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.